oleh kerana ada peningkatan harga minyak, jadi dia mengambil kira kelebihan pendapatan yang dapat daripada harga minyak ini dibagi balik kepada mereka-mereka yang menerima BRIM dan juga kepada kategori yang ada yang 4,000 ke 5,000. Dia sebenarnya untuk just nak menampung saja supaya jangan ada banyak sangat tekanan dalam masa yang kita berdepan dengan external factor ini. It was reported that the additional BRIM payout would cost 3.71 billion ringgit or 0.25% of Malaysia's gross domestic product GDP for this year. Dato' Sri Johari was speaking to reporters after attending the Baiti Janati Project's Thanksgiving ceremony organised by Tenaga Nasional Berhad in the federal capital. The Baiti Janati Project is Tenaga Nasional Berhad's corporate social responsibility programme aimed at improving the living conditions of the lower income group and the disadvantaged. So